Nabi sebut orang yang paling cerdik adalah orang yang sedar dia akan mati dan bersedia dengan kematian dia. Ha, kan? Standby. Standby, semua akan mati, tak kira masa. Ada budak tu umur 11 tahun, jumpa saya dekat Wang Semaju, mak ayah dia kata anak dia meninggal dunia umur 11 tahun, meninggal dalam tidur. Tak ada sakit, tak ada apa. Tiba-tiba esok dah tak bangun, tengok dah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dia jumpa saya menyampaikan hajat, dia kata nak sangat jumpa, dia kata tapi anak saya tak sempat jumpa. Minta doakan, kata dia. Doakanlah. Budak 11 tahun, apatah lagi kanak-kanak yang depan saya ni. Yang dah umur 50-60 tahun ni. Kan? Apatah lagi kan? Apatah lagi. Kan? Jangan terpedaya dengan muda sebab mati tak syarat tua. Jangan terpedaya dengan sihat sebab mati tak syarat sakit. Kan? Tu sebab imam hari-hari doa, Allahumma khtim ala nabi husnul khatimah wala tahtim ala nabi su'il khatimah. Minta mati dalam keadaan baik. Ya. Kita menangis fikir tentang rindu pada Nabi, menangis pasal dosa. Ini tak. Menangis sebab zamani terkeluar. Oh, contoh ha, contoh ha. Payah tu kan. Kenapalah suara dia tak keluar, ya Allah. Menangis tu sebab zamani terkeluar. Makna bila saya cakap ramai golak, ramai faham, makna tengok. Ha, contoh kan. Ha. Kan. Betul, kita boleh nangis sebab itu. Ada orang menangis beberapa sebab yang tak logik. Sebab yang tak munasabah dengan tujuan dia. Kalau tanya kan, memang dia nyanyi lagu Elikat, ku nantimu di pintu syurga. Confirm ke syurga? Dia boleh perasan dia menanti ke pintu syurga tu. Maknanya dia dah sampai dulu, aku tunggu kat sana. Confidentnya, kau tak tahu berapa ribu tahun kena seksa dan menaka, belum tahu lagi. Tapi dia boleh confident kan? Tapi menangis bukan menangis sebab anak apa? Dia menangis anak tak layak ke final bintang kecil. Menangis sebab isterinya gagal masuk kerja. Menangis pasal anak tak dapat masuk universiti. Tapi tak menangis sebab anak tak boleh ngaji. Tapi tak menangis sebab anak tak tahu agama. Hari ini orang boleh tanya soalan pelik-pelik. Ustaz, kenapa lelaki tak boleh kahwin dengan lelaki? Macam mana nak jawab tu? Kenapa lelaki tak boleh kahwin dengan lelaki? Soalan tu kita tak payah tanya dulu, dah tahu jawapan dia. Mana boleh lelaki kahwin dengan lelaki? Belaga reket. Skru dengan skru tak boleh, tak boleh ngam. Skru kena cari lubang skru. Tak faham lagi? Tak boleh bayanglah imam bertunang dengan Bilal. Cuba fikir. Bolehlah Bilal tu sesipu pandang imam tu. Bayangkanlah kan? Tak boleh, tak boleh. Memang tak boleh jadi. Tak boleh. Bukan orang sini, jangan kau pandang imam dengan Bilal sini. Ni contoh. Ada orang tanya soalan tu. Lepas tu ada pula yang seko lagi pula. Ustaz, sampai Jumaat hari apa? Apa punya soalan tu? Ustaz, sampai Jumaat hari apa? Saya jawablah, hari Rabu. Bukan Jumaat ke? Habis kau tanya buat apa? Hari ni kita gelak-gelak, tapi itulah soalan budak hari ni tanya. Nampak tak? Tu sebab kadang hari ni dah pelik-pelik. Masalah saya tengok yang lelaki tak berapa lelaki tu lah. Perempuan tak berapa perempuan tu. Dia upload video, masalahnya komen-komen yang bawah tu yang menjahannam. Sabarlah sis. Kawan tu jantan sis apa? Sabarlah sis. Saya akan buktikan yang saya boleh mengandung. Ya Allah, saya kot pula. Saya bukan cakap orang sini tau, orang mana tau.